Mesir negara Malaysia bila pada tahun 1962 sebagai tanda penghormatan terhadap Perdana Menteri Malaysia pertama. Bumbung utama merupakan lambang payung diraja yang tertua dan menara ini juga adalah payung Mina, Sentral Jaya Indonesia. Dibina pada 1549 oleh Sunan Kudus Jaafar Suri. Mereka bentuk mati ini berdirikan campuran Hindu dan Jawa. Paling ketara adalah menaranya yang berbentuk seperti candi yang kebiasaannya ditemui di kawasan Kuilin. Patani Center Mall dibina pada tahun 1954 semasa pentadbiran Marshal Sharif. Masjid ini menyerupai reka bentuk Taj Mahal. Ia merupakan tumpuan utama penduduk Islam dan menjadi pusat untuk upacara keagamaan. Omar Ali Saifuddin Brunei Darussalam. Masjid ini dinamakan bersemula nama Sultan Brunei yang ke-28 dan dibina pada tahun 1958. Ia direka oleh seorang arkitek Itali. Struktur kubah emas masjid ini merupakan binaan tertinggi di Brunei. Maharaja Mughal kelima Shah Jahan telah membina Istana Taj Mahal bagi mengenang kisah cinta abadinya. Ia juga sebagai simbol kasih sayang terhadap isterinya, Mumtaz Mahal. Nampaklah ni. Macam mana? Bashahi Mosque Lahore, Pakistan. Masjid ini dibina oleh Maharaja Mughal Aura Al-Zub Al pada tahun 1652 Masehi di bawah naungan Khalifah Umayyah Abdul Malik Ibn Marwan. As-Sakrah Baitul Muqaddis Palestin dibina pada tahun 1652 Masehi di bawah naungan Khalifah Umayyah Abdul Malik bin Marwan. Ia menyemadikan batu suci di atas Gunung Moriah dan untuk memperingati perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bertemu Allah. Mos halal kalilah amaran kita. merupakan satu contoh seni bina Islam yang terbaik dan dahulunya digunakan sebagai masjid diraja. Dibina pada abad ke-17 oleh Sheikh Mufawwal Maisi Al-Amiri, seorang cendekiawan dan tokoh agama terkenal. Bangunan Farsa Afghanistan dibina pada abad ke-17 dalam gaya Timurid. Antara ciri menarik makam berbentuk oktagon ini ialah dua tiang berpusing di hadapan. Pembinaan makam ini adalah bagi menghadirkan Wajah Afghanistan dibina pada abad ke-17 dalam gaya Timurid. Antara ciri menarik makam berbentuk oktagon ini ialah dua tiang berpusing di hadapannya. Pembinaan makam ini adalah bagi mengabadikan jasa ahli geologi terkemuka Wajah Abu Nasr Farsa. Saudi Arabia. Masjid ini merupakan tempat paling suci bagi semua umat Islam. Kaabah bermaksud tempat tertinggi yang terhormat.
berhormat dan berprestij. Bangunan asal masjid ini dibina menggunakan batu biru yang terdapat di Lembah Hijaz. Aleppo Citadel Syria dianggap dibina pada abad ke-10 sebelum Masihi di atas sebuah bukit di Syria. Kota ini membuktikan kecanggihan teknologi umat Islam pada masa tersebut. Ghazi iaitu anak kepada Saladin menggunakan sebagai tempat kediaman dan Of Muhammad Ali Hijik. Juga dikenali sebagai Masjid Alabaster berikutan penggunaan bahan ini dengan banyak di dalam pembinaannya. Masjid ini dibina oleh Muhammad Ali yang pada zaman pemerintahannya dianggap sebagai zaman pembaharuan Mesir. Nabawi Mosque, Madinah, Saudi Arabia. Madinah adalah Madinat Rasulullah atau Bandar Rasulullah yang merupakan kawasan paling suci bagi umat Islam. Masjid ini dibina di atas kawasan rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tempat bagi Salawat. Dan tempat baginda disemadikan. Masjid ini dibina pada tahun 1557 Masihi di zaman Empire Ottoman. Dalam tahun ke-46 pemerintah Sultan Sulaiman, ia menempat infirmari, sekolah perubatan, hospital, kedai, penjara dan tempat penyimpanan senjata. Of Kairouan, Tunisia. Dibina pada tahun 670 Masihi oleh Uqbah Ibn Nafi, ia merupakan monumen Islam tertua di Tunisia. Hari ini setelah dibina semula sebanyak 3 kali, masjid ini menambahkan kesamarataan di Kairouan. Of Alhambra, Granada, Spain. Alhambra, Istana Merah, merupakan istana purba dan kompleks kubu yang dibina di antara tahun 1238 hingga 1354 Masihi di bawah pemerintahan Muhammad bin Ahmad, Raja Nasri Pertama. Ini terletak di Kairouan, salah satu bandar suci bagi umat Islam. Menara ini telah dibina pada tahun 1127 Masihi oleh Arslan Khan. Menara yang dibuat daripada batu yang dibakar ini merupakan contoh gabungan kejuteraan awam dan rekaan seni bina sepuluh. Tarif Mosque Kazan, Rusia. Pernah dibiarkan musnah sejak pembinaan semula, masjid ini dijalankan setelah kejatuhan Soviet Union. Ia merupakan sorotan 1000 tahun sejarah panjang Kazan dan reka bentuknya mengimbas kembali persekitaran Mosque of Masjid yang dibuat daripada tanah yang dikeringkan dibina pada abad ke-16 pada zaman kegemilangan Agaden. Ia mempunyai menara berbentuk piramid dengan 13 baris perancah kayu untuk mengukuhkan struktur. Masjid ini didirikan pada tahun 1392 Masihi oleh Laksamana Ali Tengku pada zaman dinasti Tang. Walaupun reka bentuk masjid ini kelihatan seperti purba, tetapi kedudukannya adalah Sultan Mosque Singapura terletak di kawasan Kampung Glam, Singapura, merupakan sebuah masjid yang terpenting di negara itu. Terkenal dengan kubah emas yang terletak di atas botol minuman yang didermakan oleh masyarakat setempat. Okey tuan-tuan, begitulah tadi aksi anak-anak memperkenalkan bangunan-bangunan yang terhebat di seluruh dunia. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan lepaskan peluang anda untuk ke sini jika datang ke Terengganu. Taman Tamadun Islam, Taman Monumen. Terengganu dah berhenti.